Okay, saya sambung pula soalan apa ni, soalan-soalan yang berikutnya, iaitu kaunter Bikun Warren dan juga Bikun. Okay, so kaunter Bikun ni saya cek tadi, kita cek sekali lah. Tadi 250 saya cek, sekarang ni dia dah 435. Okay, so harga sekarang 435. So harga 435, saya nak beritahu kepada anda 435 ataupun 440 lebih kurang lah. So itu adalah next resistance. Okay, yang mana ini adalah support lama. So bila dia berjaya naik di atas 4, kalau saya ambil lebih sikit lah 440 lah. Kalau dia berjaya naik dan close di atas 440, itu adalah signal. Okay, saya beritahu kepada anda itu adalah signal pembelian. Tapi dengan syarat bagi dia close dulu di atas tu. Selagi dia tak close, dia tak cukup strong. Okay. Maknanya macam mana yang saya kata close ni? Okay, macam ni. Kalau dia tak close ni, kemungkinan ada orang yang pump and dump. Maknanya ada orang nak jual, dan ada orang jual, ada orang beli dan jual take profit hari ni. Maknanya dia tak kukuh lah. Tapi bila dia berjaya close di atas ni, bermakna ramai yang hold. So, bila ramai yang hold, itu adalah satu petanda dia nak naik lagi. Okay, dan lagi bagus nanti apabila dia naik lebih daripada 505. Dan kenapa kalau anda perasan lah, setiap candle ataupun graf saya mesti disertakan MACD. Sebab ini adalah kadang-kadang saya terlepas pandang ada signal. Last kali signal yang saya akan buat pembelian adalah MACD. Yang mana terpromote lagi. Bulan Jun saya akan terangkan secara detail. Okay, tapi saya nak bagi juga. Okay, nanti kalau kata anda terlepas buat pembelian, nanti garisan biru ni potong je merah anda beli. Okay, anda beli. So bila dia potong merah nanti, anda beli dan jual balik bila dia potong merah, apa, biru potong merah untuk macam ni. Ha, ni biru potong merah untuk turun. Okay, ni turun kan. Nanti biru ni bila dia cross je garisan merah ni, anda beli. Okay, saya bagi, saya terangkan kepada anda. Tapi kalau nak detail penerangan, saya akan terang mungkin ambil masa 2 jam penerangan itu. Okay, 4 video. Kemungkinan lah satu video saya anggarkan 20 ke 30 minit penerangan. Dan saya akan bahagikan kepada 4 video. Saya terangkan bagaimana penggunaan indikator-indikator tepi ni dan termasuk MACD. Okay, MACD ni paling penting saya nak terangkan. Okay, so Bikun ni, kalau dia close di atas 44, cantik. Support dia senang lah. Support kita ambil resisten yang lama dekat sini. Selagi dia tak close di bawah 355, okay, mana dia still strong lah. Based on technical, based on elliptic wave, okay, dia boleh jadi retrace dekat 78%, dia boleh jadi retrace dekat 61%, dan selalunya kalau saya pilih retrace pada 38%. Kadang-kadang benda ni tak capai. Waktu-waktu quarter report pula lagi dia tak menentu. Okay, so sedikit penerangan berkenaan Bikun. Bikun Warren automatic ikut. Tapi kena tengok expired date dia bila. Saya malas nak terangkan berkenaan Warren. Okay, so next adalah K Bunai. Saya jarang dengar kaunter ni. Rupa-rupanya kaunter. Kaunter macam ni. So kaunter-kaunter di bawah 10 sen, di bawah 20 sen, saya tak akan masukkan dalam watchlist saya lah. Okay. Kaunter ni sideways bang. Pada tuan yang bertanya tadi tu, saudara kita yang bertanya tu, saya nak bagi tahu kaunter ni sideways. Kalau saya tak akan masukkan di dalam watchlist. Walau macam mana pun, saya tetap menghormati kepada siapa yang beli kaunter ni boleh buat untung. Bukan tak boleh buat untung, ada cara dia. Tapi kalau saya tak masukkan dalam watchlist atas reason-reason saya tersendiri. Sebab apa? Kita tengok selama 3 tahun pun kaunter macam tu saja tak berubah. Kalau kita beli 3 tahun lepas sampai sekarang harga masih sama. Lebih baik simpan dekat tabung haji. So ada reason saya tersendiri. Tapi saya kata ada orang boleh buat duit dengan kaunter ni. Bukan tak boleh buat duit. Tapi kalau saya elakkan lah kaunter macam ni lah. Okay, kepada yang bertanya tadi. Kemudian MKH. MKH ni soalan dia detail sikit lah. Dia tanya macam mana hala tuju kaunter MKH. So kalau hala tuju, saya story panjang sikit lah. So kaunter ni, kalau kita tengok selama 3 tahun, dia punya pergerakan tu, kalau saya anggap dia sebagai consider sideways. Tetapi dia ada uptrend juga. Sebab apa saya kata dia consider sideways? Sebab daripada dulu volume dia sama saja, tak ada perbezaan. Tetapi daripada 2 tahun lepas, daripada setahun yang lepas sehingga sekarang, dia nampak keadaan yang uptrend lah. So kaunter ni kita kena monitor. Kalau harga RM2 lebih,
kena kaji dia punya fundamental sekali. So minta maaf banyak-banyak, saya tak boleh jawab berkenaan dengan fundamental. Tetapi kalau based on technical, apa yang saya boleh kongsikan kepada saudara kita yang bertanya tadi, support dia dekat sini lah. Selagi dia tak close di bawah 231, 230 ni, insyaAllah counter ni dia boleh naik lagi lah. Lagi-lagi nanti dia kalau naik di atas 264 lagi bagus, boleh hold lama-lama. So counter RM2 ke atas, RM1 ke atas ni lebih bagus simpan lama lah. Lebih bagus simpan lama. Okay, walau macam mana pun ada juga orang boleh buat duit hari-hari dengan counter ni. Bukan tak boleh, ada cara dia. Tapi kalau saya, counter-counter macam ni kena baca dia punya fundamental sama. Based on technical, 1, 2, 3 hari ni jadi apa? Syok ni, box trading flight pattern ni. Sekejap lah, saya tengok sekarang ni harga 24.90, 24. Oh, mana dia turun lagi lah. Okay, so ini kita boleh panggil sebagai flight pattern. Selagi dia tak close di bawah 248 ni, selalunya dia akan rebound dekat area-area ni lah. Mungkin hari ni atau esok dia akan naik lah counter ni. Next, Tech Seng dan Tech Seng Warren. Warren saya tak jawab lah, saya jawab induk sahaja. Hak ni syok lah. Bukan syok apa lah. Orang suka tanya kalau jadi macam ni. Ni pasal apa get down lah? Pasal apa get down lah? Saya ada cerita di sebaliknya. Pergi kaji tengok pasal apa lah. Okay, so counter macam ni kalau saya tak ambil sebagai watchlist sebab kita tengok dekat sini dulu support yang kuat adalah sini. So once dia dah berjaya turun di bawah support ni, nampak dia jadi apa? Dia dah jadi macam beberapa contoh saya tunjuk lah. Okay, saya tunjuk beberapa contoh anda tengok sendiri. Okay, dulu satu counter ni yang naik tiba-tiba dia dah turun, dia dah bearish semula. Okay, so dia jadi apa sekarang? Okay, Mabup. Yang dulunya dia naik, tiba-tiba satu masa dia, oh tak lah belakang ni, sorry lah, tak boleh tengok belakang-belakang. Dia dah cross support lah, cerita dia dah cross support, dia nak naik balik susah. Ni satu rahsia saya nak kongsikan kepada anda. So kalau rahsia saya kongsikan, dia tak lagi rahsia lah. Okay, so kalau saya, saya dedahkan rahsia saya kepada anda lah. Kalau saya lebih suka memilih counter daripada bawah. Dia duduk kat bawah, dia naik. Counter yang dulunya duduk di bawah, kemudian dia naik. Itu pilihan saya lah. Saya akan utamakan counter tu. Dan saya akan elokkan counter yang daripada atas. Bukan elokkan lah. Saya buat sebagai pilihan kedua. Counter yang daripada atas, tiba-tiba dia naik balik dengan volume yang ada macam ni. Saya ambil sebagai worst list tau. Tapi saya letak di pilihan yang kedua lah. Sebab jarang counter yang daripada atas dia turun, dia nak naik balik. Tapi counter yang daripada bawah, dia naik banyak. Tak cakap, anda tengok balik counter-counter lain lah. Contoh macam contoh apa sekarang ni, TechPass, KGB. Okay, counter yang dulu dia daripada bawah, dia naik. Ni cantik lah. Macam saya suka lah counter macam ni. Okay, dulu dia dekat bawah, tiba-tiba dia naik dengan volume. Nampak? Dengan volume. Maksud saya dekat sini dengan volume. Sebab tu saya kata kena belajar. Kena belajar. So kalau kita belajar, kita dapat something lah. Okay, kita belajar kena praktis juga. Tak boleh belajar pergi kelas banyak-banyak pun, balik tinggal buku nota pun tak boleh juga. So kita kena praktis. Benda ni balik kita kena cuba. Kena cuba dengan buat pembelian lah. Last counter adalah AWC. Okay, AWC sekarang ni harga dia gagak lah. RM1. RM1 sekarang ni. Tadi lah pukul 1 awal ni, pukul 2.50 saya tengok RM1. Kita tengok lah. Banyak masa lagi tak apa. Saya nak kejap balik awal. Bini saya panggil lah, ajak pergi pasar Ramadan. Masalah bulan puasa kan. Apa pula bikun? AWC. Mana AWC? Okay, AWC cerita dia dah turun lah. RM1 tadi lah, naik RM1. 1 sen. Okay, so kita tengok balik graf lah. Minta maaf lah, graf saya ni delay 1 hari. Besarlah saya tak mahu pakai yang hard live kan. Okay, malas nak bayar. Ugi. Counter ni pun okey lah, dia daripada bawah, dia naik, ni cantik lah. Okay, cuma sekarang ni dia sekarang ni di fasa penurunan lah, retracement. Ada orang panggil dia sedang buat correction. Tak kisahlah panggil apa pun, asalkan faham. So sekarang ni kalau kita tengok, harga RM1. So kalau saya bagi anda support inilah. Ini support, ini pun boleh dikira sebagai support. Sebab apa? Sini resisten yang lama. So ambil lah yang mana satu lebih kurang. So kalau nak selamat, kita ambil 91 lah. Okay, saya ambil 91 ni. Ni 9910. Okay. So, ini pun boleh. Dekat sini pun boleh. Tapi nak selamat ambil 910. Okay. Sebab apa? Dekat sini 3 bulan lah. 3 bulan dia
dia support dia kuat dekat dekat sini. Ha, sini yang lama punya. Tapi tak apa. Kita ambil discount sikit kat bawah. So, counter ni, sekarang ni kalau kita tengok MACD cross ni pun dah tak ada. Selalunya dia nak turun. Ha, sebab tu saya kata kena belajar. Ha, okay. Dia ada lah ciri-ciri counter. Kalau betul dia cross, dia turun. Ada cross dia nak naik, dia naik. Ha, nah, dia ada ciri-ciri counter dia. Bukan semua counter. Okay. So, kalau tengok pun dah tahu okay, counter ni nak turun. Tapi, selagi dia tak turun di bawah 91, okey lah. Kalau anda dah buat pembelian, monitor support. Kalau anda belum buat pembelian, bila nak beli? Saya bagi. Okey, yang pertama beli apabila dia naik melebihi dan close di atas 0.180. Kalau dia naik lebih daripada 0.180 dan close, itu adalah satu signal pembelian. Lagi satu signal pembelian ni, dia potong biru duduk kat bawah kan. Nanti tunggu biru, dia potong balik merah. Okey, beli. Nah, beli balik. Okey. Sebab tu saya kata tak rugi kalau anda join bulan Jun punya eksklusif. Bukan saya tak mahu tunjuk semua dalam ni. Tapi saya tak apalah, ada lah sebab ada. Okay, so saya of course orang-orang dekat dalam tu saya akan sajikan benda ni. Okay, maknanya saya akan terangkan berkenaan dengan indikator bulan depan. So dah terpromote, saya beritahu tu. Jangan maaf kat saya, jangan kecam kat saya. Okay, so sepatutnya saya hanya ada buka, memang saya ada buka group by call. Okay. Sepatutnya saya tak perlu pun terang ataupun ajak perkara-perkara yang ni. Tapi bulan puasa, nah, apa salahnya kalau saya bagi extra benda ni? Itu pun dianggap sebagai, bagi saya dianggap sebagai macam sedekah juga lah. Okay, nah, saya ajak kepada anda. Sebab tu saya promote gila-gila, sebab bukan selalu saya open benda-benda macam ni. So untuk bulan puasa, saya buat benda ni adalah pada malam. Okay, maknanya selepas balik terawih ataupun waktu-waktu malam sebelum sahur dan sebagainya, saya akan buat video penerangan. Saya akan buat bila saya rasa ikhlas gila. Nah, maknanya saya terlalu ikhlas, saya akan terangkan. Sebab saya nak bagi sampai benda tu. Okay, saya akan terangkan semua-semua ni. Indikator. Nah, indikator ni delay lah. Tuan-tuan cerita delay tapi boleh pakai lah. Nah, boleh pakai tu. Saya nak kongsikan kepada anda rahsia nak guna tu macam mana. Okay, so mungkin orang akan bosan gila saya dok promote gila benda ni. Saya promote pun tak lama. Sampai 4 hari bulan saja. 4 atau minggu depan saja saya akan promote benda ni. So siapa yang berhajat nak join, join lah. Ambil lah peluang ini sebab saya bukan buka selalu. Bulan depan saya tak ajak lah benda ni. Nah, untuk bulan ni saja. Sebab apa saya terlalu promote adalah benda ni senang nak faham. Siapa-siapa pun boleh guna. Okay. So bagi saya sesuai untuk semua. Okay. Cuma saya ni ajak teknikal je lah. Saya tak pernah pun offer ajak fundamental. So saya buka lah siapa nak belajar fundamental. Tak apa. Pergilah cari dekat cikgu lain. Sebab saya bukan kemahiran saya di fundamental. Tapi saya ada kemahiran saya di dalam asas ataupun bab-bab teknik-teknikal apa semua ni. So saya boleh terangkan kepada anda bab-bab tu. So saya kalau bab-bab FA memang saya trainer lah, tuan-tuan saya beritahu lah. Okay, so siapa yang nak belajar berkenaan indikator, join. Sebab next month memang saya macam biasa, group jalan seperti biasa, group by call jalan seperti biasa. Cuma saya extra bagi penerangan indikator. Saya bukan terang basic punya perkara lah, nah. Saya terangkan benda-benda yang advance. Dan selalunya dekat kelas pun orang tak akan cerita begitu detail. Kalau kelas 100 lah, 100 ni orang pergi cerita apa, macam mana nak beli, macam mana nak jual, itu normal lah. Orang tak akan cerita teknik. Kalau nak pergi teknik ni mau beribu-ribu. Cuma beza dia dalam bentuk video lah, nah. Sebab saya tak buat kelas bulan puasa ni. Nah, okay. So assalamualaikum, semoga soalan-soalan ini dapat membantu menjawab persoalan anda. Okay. Dan ada yang selebihnya tadi selepas saya tutup tu, tak apa, nanti saya buka balik. Sebab apa saya tutup, saya tak mau baca. Okay. Sebab saya bukan 24 jam duduk dalam grup. Okay. So nanti saya akan bukakan lagi lah. Mungkin esok ke petang ke. Nah. So saya akan buka lagi ruangan untuk anda bertanya. Cuma anda prepare soalan bagi clear sikit lah. Nah, ada soalan tu yang cantik sikit. Tanya ni macam mana ni. Nasib mood saya okay ni, saya cerita lah banyak lah juga. Kalau mood saya tak okay, saya tak akan jawab lah. Lagi-lagi soalan yang bertanya ni agak-agak nak naik tak? Masih tak akan jawab. Kadang-kadang saya jawab, saya pergi balik kalau tahu nak naik. Kan? Kayalah lah orang kampung saya macam tu. Okay, saya akan beritahu semua orang kampung saya pergi beli. Kalau benda tu kita tahu, kita boleh rancang. Nah. Okay, so kalau kesimpulannya, apa yang saya terangkan kepada anda daripada jawapan yang pertama soalan counter sensor sehinggalah yang terakhir AWC ni, rata-rata saya terangkan kepada anda berkenaan dengan support resistance. So melepaslah anda siapa yang tak belajar support resistance pada bulan Mei yang saya ajak di dalam grup eksklusif. InsyaAllah saya akan buka lagi beberapa bulan akan datang. Okay? So assalamualaikum, selamat petang.